Okay, sekarang ni kita berada atas hiling. So, kita nak tunjuk sikit keadaan macam mana kita lay pipe dengan trunking atas hiling eh. Ini untuk bahagian bilik master bedroom eh. Bilik master bedroom. Situ point kipas. Sini point lampu. Sini point plug. Okay, ini trunking utama eh. Kita pakai trunking size 2x2 eh. So, daripada sini dia akan turun pergi ke main DB bawah. Okay, ada beberapa pipe kat situ. Lebih kurang dalam ada 6 pipe. 6 pipe 1 inci. So, situ point aircon. Situ exhaust fan. Okay, sana satu hujung tu, tu point water heater. Yeah, yang ni point untuk switch. Switch aircon. Dan juga lampu kipas dengan plug. Sini untuk laluan bilik sebelah. Silap. Yang ni untuk point kipas dinding. Okey, bilik sebelah yang ni eh. Ini laluan untuk bilik sebelah. Kah, nampak eh? Ini dia punya trunking. So ada dua pipe spare kat situ kita buat. Dua pipe spare. Sini untuk point aircon. Okay, yang tu adalah pipe untuk point astro dan juga cable network lah. Okay. So kita cuma sediakan pipe je lah. Nampak tu pipe. Sampai ke atas. Okay. Ini untuk bilik tengah. Bilik tengah dia punya ceiling tinggi sikit, nampak? Okay, dia naik sikit. Situ point lampu, sini point kipas. Okay, nampak kan? Sini point kipas. Okay, ini laluan trunking utama eh. Untuk pergi ke area sana. Ini laluan menghubungkan daripada main DB kat sana. So kita lalu kat sini. Nampak ah. Ni trunking utama 2x2. So sini bilik air. Sini untuk point switch water heater, okey. Switch water heater, switch exhaust fan. Sana point exhaust fan. Lepas tu yang tu point water heater eh, turun bawah. Ini untuk laluan pipe lah. Pipe, daripada trunking kita akan keluar pipe untuk pergi kepada point-point mana yang kita nak pergi. Okay, lepas tu sini ada pipe turun ke bawah. Yang ni pipe untuk switch aircon dan juga switch lampu. Okay, yang ni bilik office. Yang ni bilik office. Oh, bilik office. Sana. Okay, yang tu point kipas eh. Tu point kipas. Yang ni point lampu. Okay, lepas tu hujung sana tu point aircon. Okay, point aircon. Sini. Sini point lampu eh. Ni. Ini point lampu luar. Okay, kita tarik kabel common saja. Okay, kabel common looping daripada point lampu dapur. Point common lampu dapur. Sini. Point common lampu dapur. Untuk bilik, ha, bilik pun kat sini juga. Okay, kat sini. Ini kawasan dapur eh. Sini kawasan dapur eh. Ini kawasan dapur. Okay, situ lampu. Di sini kipas. Kita dah pasang dah hook kipas. Situ eh. Lepas tu sana plug. Okay, sana ada plug. Okay, kat sana. Sana ada plug. Dengan sini.
Sini ada pula. Ini pun sama, kita tarik daripada terangking juga. Ini 2 circuit. Okey, sana 1 circuit. Tarik kabel 2.5. Ini dia punya paip. Okey, tuan-tuan. Yang ni adalah terangking 2x2. So, ini adalah paip yang pergi ke main DB bawah . So, dia memang bersambung. So, senang lah kalau nak jadi apa-apa. So, ini dekat ujung ni. Ini 2 paip spare. Okey, yang 4 paip lagi ni sudah penuh kabel. So, lagi 2 ni paip spare. Nak tarik untuk apa-apa point. Okey, boleh guna paip yang ni. Okey, ada 2 paip lagi . So, macam inilah keadaan terangking PVC 2x2 dan juga daripada terangking tu keluar pipe-pipe yang pergi ke point-point dia. Ya, nampak .